hari ni kita nak buat slime. Bahannya ialah gam, shampoo, tu dan lemon. Sebenarnya saya dengar ayah cakap macam itulah anak ayah. Apa kamu kata? Kamu tahu tak betapa pentingnya perjumpaan esok? Kamu masih belum faham dengan kamu sekarang ni. Saya ada misi nak dibuat esok. Sekarang kan dah buat malam. Kenapa dia masih bicara lelaki-lelaki? Misi apa yang kamu nak buat tu? Saya tak boleh beritahu. Dia ada misi eksklusif. Itachi, cuma kamu satu-satunya tali yang menghubungkan keturunan kita dengan seluruh penduduk di kampung. Kacau tak apa. Kamu faham apa maksudnya? Itu letakkan. Kalau faham, kamu ingat tu baik-baik. Dan pastikan kamu datang ke perjumpaan besok. Sasuke. Lepas pergi ke landas masuk dibuat. Baiklah. Kenapa kamu bangun lewat-lewat malam ni? Pergi tidur balik cepat. Baiklah. Takkan dah demo. Itu ke yang buat kamu benci Dama? Tak apalah Bang faham. Bagi Shinobi, untuk kita dibenci oleh orang lain, itu cuma perkara biasa. Taklah, bukan macam tu Bang. Memang betul cakap Abang tu. Yang sebenarnya saya tak tahu apa patut saya rasa. Memang itulah yang berlaku di kita lebih memilih. Semakin banyak porsi yang kamu miliki, kamu akan lebih tertinggi dan mudah. Sedangkan pada awalnya, kamu cuma sasarkan impian kamu. Apa pun, kamu dan Abang Kurang dah demo. Abang adalah yang terpaksa terbatasi. Jadi kamu dan Abang akan terus wujud bersama. Tak kiralah walaupun kamu akan berjuang. Itu maknanya menjadi seorang. Kita cari ke rumah tak? Kami nak cakap dengan awak. Keluar sekarang. Ada apa hal ini? Kenapa kamu semua datang? Cuma ada dua orang saja yang tak datang ke perjumpaan malam semalam. Jelaskan kenapa awak tak datang ke perjumpaan. Memang saya cakap dah. Dia betul-betul tak pergi ke perjumpaan yang ayah cakap malam kemarin. Saya fahamlah awak sibuk dengan misi-misi awak sejak awak menyertai pasukan Ali. Itu jugalah yang ayah awak cakap dan dia asyik cari alasan kau. Tapi kami tak merancang nak bagi pelayanan istimewa pada awak Ali sebabkan perkara itu. Baiklah, saya faham. Saya janji akan lebih perhatian. Terima kasih. Awak pergi pergi sekarang. Ya, kami akan pergi. Tapi sebelum itu ada sesuatu yang penting kami nak tanyakan pada awak. Ianya tentang kejadian bunuh diri di Sungai Nakano yang berlaku malam semalam dengan sendiri bernama Uchiha Shisu. Bunuh diri. Shiso yang tak datang ke perjumpaan malam semalam saya beritahu. Kalau tak silap, awak sentiasa memandang dia macam seorang abang. Betul tak, Itachi? Betul. Sebenarnya dah ada orang juga seorang penipu dengan dia. Memang malam sekali. Jadi, sebagai ahli kepada pasukan polis, kami buat keputusan untuk menyiasat tentang perkara ini lebih mendalam. Nak siasat. Ini ialah nota terakhir yang Shisu tulis. Kami dah berjalankan pengejaran tulisan. Memang tak syak lagi dia yang tulis sendiri nota. Kalau ia bukan kes pembunuhan, untuk apa jalankan siasatan? Kalau seseorang itu boleh menggunakan jaringan, jadi mudah je untuk ditiru tulisan itu siapa pun. Dia yang terbaik dalam keturunan kita dan digerungi dengan nama gelaran Shisu Pakar Khayalan. Tak kira apa jenis misi pun, dia yang pertama sekali akan tawarkan diri untuk keturunan kita. Susah saya nak percaya yang orang macam dia akan buat perkara macam ni dan bunuh diri sendiri. Jangan menilai orang dari penampilan. Tak ada siapa pun tahu apa yang difikirkan. Apa pun buat masa ni kami akan tinggalkan nota tu dengan awak. Bawa sekali nota tu dan minta pasukan aku tolong dia dalam penyiasatan kami sekali. Baiklah, saya faham.
Saya cuma berharap kita akan dapat petunjuk yang lain. Dan lagi satu, kami ada cara menyiasat yang berbeza dari masyarakat adu. Jadi kalau awak cuba sembunyikan sesuatu untuk halang siasatan sekali, kami pasti akan tahu. Apa kata awak terus terang dan cakap adil pada Pan? Awak mengira syak saya untuk dia, betul? Ya, memang betul tu. Budak tanya. Dengar baik-baik, Caci. Kalau kami dapat tahu yang awak cuba menanti kebenaran kita, jangan haraplah awak akan lepas. When darkness threatens our planet, who will make the final stand? Sampai dia pun tak juga. United Defense Club Love, tonight at 8. First and exclusive on Animax. Mari kita berjemur di kaki. Mereka hebat bersama Phineas and Ferb akan kembali lagi di Disney XD. Lonceng kini Ini jemur. Kita jemur ke sini. Makan bila dah dekat macam ni, boleh muka matahari yang tadi kita matahari di sini. Itu saya nak kita kasih. Sudah bermurah di tempat Bye bye.